بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد الحمد لله تنتوان سيدان تنتوان الله سيدان خصوصاً بغي سورة الفلاح Flat by Duri, Bandar Tasik Kusuma. Kita sambung pengajian kita pada petang ini melalui kuliah online uh, iaitu dengan menggunakan kitab yang kita baca iaitu Mustika Hadis. Ya, kitab Mustika Hadis. Kita sampai kepada hadis yang ke-45, hari yang ke-45 dalam berkaitan bertajuk bab ber, beriman kepada adanya malaikat. Jadi hari itu kita bincang hadis yang ke-44 menceritakan tentang kita wajib percaya kepada malaikat sebab ianya merupakan salah satu daripada rukun iman. Dan malaikat itu ada peranannya ya. di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Iaitu peranannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak lain tak bukan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam peranan yang lain juga ialah berkhidmat ya untuk manusia ya antaranya hadis yang kita baca iaitu malaikat ni ada yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengaminkan doa ya orang-orang mukmin ya dan pada malam ini kita baca hadis pula yang berkaitan dengan tugas malaikat ini ada yang membisikkan ya kepada manusia yang beriman dengan perkara-perkara kebajikan, perkara kebajikan ya bertentangan dengan syaitan yang membisikkan ya kepada manusia dengan perkara-perkara kejahatan ya ini kita tahulah ya sebab syaitan itu ialah dia menentang kebaikan ya dia memakmurkan kemungkar kemungkaran jadi hadis peramal malam ini kita baca insya-Allah Hadis yang ke-45 yang berbunyi an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ...qal... inna lisyayat inna lisyaitani lamatan bi ibni adam walil malaki lamatan fa amman lamatu syaitani فَإِعَادٌ بِالشَّرِّ وَالتَّكْزِيبِ بِالْحَقِّ وَأَمَّا اللَّامَةَ الْمَلَكِ فَإِعَادٌ بِالْخَيْرِ وَتَصْدِيقِ بِالْحَقِّ فَمَنْ وَجَدَ ذَلِكَ فليعلم أنه من الله تعالى فليحمد الله ومن وجد الأخرى فليتعوذ billahi minasyaitan... syaithan. At-Tirmizi wa nasai Riwayat At-Tirmizi wa nasai Maksud hadis Artinya arti hadis Daripada dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya syaitan ada baginya bisikan ke hati anak Adam. Syaitan ni ada bagi bisikan kepada ha, hati anak Adam dan malaikat juga ada bisikannya malaikat pun ada bisikannya adapun bisikan syaitan itu ialah galakkannya supaya seseorang melakukan kejahatan bisikan syaitan itu dia menggalakkan seseorang itu melakukan kejahatan dan bisikan malaikat pula ialah galakannya supaya seorang mengamalkan kebaikan dan meyakini kebenaran. itu bisikkan malaikat. Ha, dia bisik kepada kebaikan untuk mengamal untuk membisikkan untuk supaya seorang itu mengamalkan kebaikan dan meyakini kebenaran. Ya. Oleh itu sesiapa yang terasa bisikkan yang baik itu bisikan daripada malaikat dari itu baik maka naklah dia mengetahui bahawa perkara itu dari Allah. Ha, kalau dia kalau dia tahu itu bisikan baik daripada dia, ya, bisikan yang dalam hati itu baik, maka itu bisikan daripada Allah. Maksudnya daripada malaikat lah. Ya. Ha? ha? daripada Allah. Serta naklah dia bersyukur. Ha, naklah dia bersyukur. Jadi kita bersyukurlah kita mendapat bisikan yang, yang baik ya, daripada malaikat. Ya, yang datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita, kita dapat maka kita kena bersyukur. Ya, ha. alhamdulillah maksudnya kita bersyukur. Fal yam ha, fal yahmadillah kata. Ha? Sebutlah alhamdulillah maksudnya syukur. Dan dan sesiapa terasa bisikan yang satu lagi iaitu bisikan yang sebaliknya, bisik yang kejahatan tadi maka hendaklah dia meminta perlindungan Allah dari angkara syaitan. Jadi kalau dia dapat bisikan yang busuk, yang baik, yang tak elok tadi, maka dia naklah orang kata uh, meminta perlindungan daripada Allah. Iaitu dia kata, Fal تَعَوُّسْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ Naklah dia ta'awus. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ Itu ta'awus. Ya? Jadi naklah dia minta dijauhi syaitan ya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita minta Allah jauhkan syaitan itu daripada kita ta'awuz maksudnya ya iaitu dengan menyebut a'udzubillahi minasy rajim ta'awuz ya hmm. ataupun dalam istilah yang dia kata astaghfirullah ya boleh juga ya ha, kita astaghfirullah begitu ha, ha jadi itu hadis maksud hadis tadi jadi dalam hadis ini menjelaskan kepada kita ya dalam bab sudut tajuk yang berkaitan dengan percaya kepada malaikat ini maka kita wajib percaya berdasarkan kepada hadis ini wajib percaya kepada malaikat bahawa malaikat ini memberi kebaikan kepada maknu, kepada manusia ya selain daripada dia beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia memberi kebaikan kepada maknu, kepada manusia ya sebab malaikat ini baik Ya manusia yang bukan makhluk ya makhluk yang paling yang paling baik makhluk yang sentiasa beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu manusia itu kadang-kadang yang baik itu dijelmakan dia macam malaik macam malaikat. Kita pun kat kampung kalau kita jumpa kawan-kawan eh, baik betul dan dia ni. macam malaikat kita kata. Jadi istilah kebaikan tu tak kita boleh nafikan lagi ia ya, hanya ada kepada malaikat malai saja kebaikan itu. Dan kita pun ya kalau boleh kita nak jadi macam itulah maksudnya dapat ibadat kepada Allah Subhanahu Jadi malaikat ini ada hubungan baik dengan manu, dengan manusia. Maka sebab itu kita wajib percaya Sebab banyak sumbangan malaikat ni kepada manu, kepada manusia. Mengingatkan manusia, mengaminkan doa tadi banyaklah yang sebelum ni yang telah kita katakan, yang telah kita bacakan, ya. jadi hadis ini menjelaskan kepada kita sebab dia kata bisikkan bila sebut bisikkan ini kalau bisikkan tu kalau kita ambil balik kita katakan kat sini innal syaitani qala katanya innal syaitani lamatun ya sesungguhnya ya sesungguhnya syaitan ada baginya bisikkan ke hati anak Adam ha ni bisikkan syaitan ni ya bisikkan jadi bisikkan ini maksudnya sentiasa ada kepada kita Ya, sebab itu kadang-kadang uh, datang bisikan yang uh, meminta kita supaya melakukan kejahat, kejahatan. Ya, kita kita contohlah kita eh, aku nak curi ah begitu keadaannya kan. itu bisikan ya kepada kepada kita. Bisikan syaitan. Jadi syaitan ni sentiasa membisikkan kejahatan kepada manusia sehingga kita nak semayang pun dia bisikkan kejahitan ya sehingga kita nak duduk nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala nak semayang pun kita nak kena ya nak kena orang kata uh, ta'awuz ya maksudnya kita nak kena ta'awuz nak kena kita minta diri supaya Allah jauhkan kita daripada syaitan ini sebab dia dah janji ya dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka dia nak ganggu anak Adam ya sampai dia kata Allah cabar dia ya ha. kalau kau nak ganggu anak Adam pergi ganggu tu nabi apa tu nabi uh, yang sakit tu Nabi Ayub ya Nabi Ayub ha, yang sakit kita katakan ha, sakit dia diuji dengan kesakitan Allah Subhanahu Wa Taala ha. pergi ganggu dia ya akhirnya dia tak boleh ganggu ya dia tak boleh nak menghilangkan kita katakan keyakinan yang kepercayaan Nabi Ayub itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia diuji Nabi Ayub itu dengan sakit yang kita katakan sangat teruk lah kalau kita baca sirahnya, kan? Ha, jadi, jadi inilah bisikan yang kita akan bisikan, ya ha, bisikan. Ini bisikan gangguan lagi hebat lah, kan? Kalau kita bisikan itu dia bisik saja, ya kita nak semayang dia bisik, ya ha, ingat kunci dekat sini lah ha, ingat belum beli tu lah ingat inilah macam-macam kita ingat kita berdiri dalam masjid kampung ha, dah kita berdiri dalam surau Al-Falah ni contoh lah kita berdiri dalam surau Al-Falah ni ya, surau eh, untuk nak semayang kita kata tapi kita semayang bersama dengan imam tapi kita sampai dekat Kuala Lumpur lah. ya, ha, itu bisikkan masa dia ganggu kita ya, itu bisikkan syaitan tadi ha, jadi ha, maka sebab itu kita sentiasa kena ingatkan Allah Subhanahu Wa Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat al-Quran ya, ya disebut bisikkan syaitan ini dalam surah An-Nas. Ya surah An-Nas. Ya iaitu ah dia kata apa? Ah qul a'udzu bin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Jadi bisikkan syaitan ni dia waswas, mengwaswaskan kita. Ya, dia menjadikan kita ni ragu-ragu, was-was. Ah dia kata bisikan. Syaitan itu maksudnya bisikan yang dikatakan lamatun tadi itu bagi anak Adam itu iaitu itulah bisikan syaitan. Dalam surah An-Nas tu kita tengok. Ha, allazi waswisu fi sudurin nas. Maksudnya ya, yang bisikan ya, mengganggu manusia was-was ya, itu dikatakan ya waswisu fi sudurin nas. Maksudnya, mana -mana? Kata, uh, maksudnya, maksudnya Uh, dalam ayat itu nak menjerahkan bahawa gangguan was-was itu daripada syaitan ya, ya. daripada syait, syaitan ya? jin yang daripada syait, daripada syaitan itu gangguan itu maka kita kalau kita nak semayang ya nak buat satu benda yang baik contohnya biasanya kita nak semayang kita benda semayang kita baca qul a'udzu nas ya barulah kita mulakan sema, semayang ya nak ta'awuz kita nak minta tolak ya daripada gangguan daripada daripada syaitan dia. Okey, yang itu maksudnya dikatakan was-was ya. Ha dia kata was-was ya dari jin syai syaitan, jin yang daripada jenis syai syaitan dikatakan was-was. Itu bisikkan daripada syaitan ya, yang tengah bisikkan daripada syaitan tadi. Jadi bisikkan daripada syaitan ni kadang-kadang boleh menyebabkan seseorang itu sampai kepada peringkat lagho. Lagho ni maksudnya meninggalkan perintah Allah Subhanahu Allah Subhanahu Kalau kita katakan solat tu mungkin dia terlepas daripada solat. Kan? Ha, mungkin kita tengah tengah buat sesuatu perkara mah masuk waktu dah. Ya? Ha, patutnya kita dah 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 Allahu akbar Allah dah kena pergi sembahyang dah. Kan? Ha, keutamaan dia tu kena pergi sembahyang Bila Allahu akbar Allah dengan azan tu keutamaan dia. Tapi keutamaan tu kita abaikan. Kenapa? Kerana kita diganggu eh? Uh, ha, uh, was was hati kita diganggu ah, uh, sekejap lagi lah uh, kan uh, sekejap lagi lah mungkin itu kan uh. sekejap sekejap akhirnya habis habis waktu itu dia katakan gangguan maksudnya eh? Uh, gangguan yang jah jahat, jahat lah. tapi kalau gangguan yang baik itu ya dengar waktu semayang terus oh uh, kan uh, terus kita pergi semayang pergi semayang kita katakan uh, dengan azan terus kita bersedia untuk pergi so pergi solat. Ha kalau kita duduk lang kampung dalam surau macam kat flat kita katakan bawahnya surau ya atasnya flat tempat duduk kan. Ha dengan azan ya terus turun dia. Tak susah. Senang saja kan. Itu itu seruan yang baiklah maksudnya. Ha seruan yang baik maksudnya seruan tu daripada ha tak lagi seruan yang baik itu kadang-kadang diseru tu seruan tu seruan yang baik dikatakan daripada malaikat itu kadang-kadang belum masuk waktu lagi. Nah, belum masuk waktu lagi. Ni belum masuk waktu asar lagi ni. Kan? Kita katakan lagi 2 jam, 3 jam. Teringat dah. Eh, asar ni. Kan? Ha, tengok dah agaklah. ah. ni itu bisikkan yang apa? Bisikkan yang apa? Yang baik. Jadi kalau berlaku bisikan itu... maka kita kita ikutlah bisikan yang baik yang baik itu itu merupakan bisikan daripada bagaimana kita nak mengenali bisikan daripada malaikat itu itu bisikan yang apa bisikan yang baik jadi bisikan yang baik daripada malaikat ni dikatakan dia ilham ha? ilham istilahkan dengan maksud in, ilham kadang-kadang kita timbul teringat ya teringat ya nak buat sesuatu ingat nak baca Quran lah ha kita ingatkan begitu kan ha, ingat nak pergi tolong orang ni lah kita katakan ya kadang-kadang kita ingat nak bantu orang ni lah dan dan sebagainya itu bisikan-bisikan yang baik ya sebagai satu ilham yang disampaikan kepada kita oleh malaik, oleh malaikat itulah pelayanan malaikat ya kepada manusia kepada manusia sentiasa membantu manusia untuk sentiasa mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka sebab itu kita wajib percaya kepada malaikat malaikat sebab ada hubungan yang rapat di antara manusia dengan malaikat tak berpisah ya ada saja di sisi kita malaikat yang kiraman katibin di kiri kanan kita terbaca hadis banyak ya sentiasa ada bersama dengan kita sampai daripada kita hidup ni daripada kita lahir ya sampailah kita hidup kita berjalan ke mana kita hidup ni sentiasa kita berdamping dengan dengan malaikat bersama dengan malaikat. Kalau kita inilah dikatakan orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka malaikat akan bersama dengan kita bersama sampailah ke dalamku dalam kubur, sampailah kepada hari kia hari kiamat. Ha, tapi kita tak nampaklah. Ha ya, kita tak nampak. Diistilahkan maksudnya ya kalau dalam istilah yang bukan malaikat ini ya, mungkin kita kata Kharin iaitu penunggu ya dan menunggu kan ha, jadi apa dah apa dia iaitu be ya, kita syaitan tadilah ya, jadi penunggu kepada manusia itu dan sebab dan sebagai penunggu kepada pokok itu tu syaitan syaitan ya dan penunggu itu bukan benda baik maksudnya benda yang tak baik benda yang tak baik yang merosakkan manusia kita kan mengganggu maknu, mengganggu manusia jadi sedangkan syaitan ni ialah Uh, sedangkan malaikat ni ialah malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia menyeru manusia ke arah kebaik kebaikan itu yang disebut dalam hadis ini ya jadi mana kata uh, kalau dengan dengan bisikan syaitan tadi itu ya dikatakan di sana uh, supaya seseorang itu digalakkan bisikan syaitan itu menggalakkan seseorang itu supaya melakukan kejahatan dan mendustakan kebenaran ya jadi yang benar tu dia didustakan sehingga akan jadi benar ha, sehingga akan benda itu tak betul sehingga akan jadi orang pecah orang percaya sampai begitu ya itu yang dikatakan bisikan syaitan tadi itu jadi dalam hadis ini nak menerangkan kepada kita nak jelaskan kepada kita bahawa ya, kalau kita nak bezakan antara kita kan detik hati kita ya terdetik hati kita kan terdetiklah kita ni kita kan terdetik sesuatu dalam hati kita yang baik maka itu merupakan daripada malai, malaikat maka kita menyebut alhamdulillah ya terdetiklah hati kita kita nak tolong orang sesekian alhamdulillah kan jadi terus pergi tolong Ya, terdetiklah hati kita nak buat kebajikan, nak datang ke masjid, nak datang ke surah kan, nak sapu sampah kan, nak buat kan. Kita katakan alhamdulillah kan sebut. Itu ya, maksudnya mengajar kita keadaan untuk nak beribadat kepada Allah Subhanahu melaksanakan amal ibadat. Walaupun ya, kadang-kadang terdetik kita eh dah lama kita ni tak semayang sunat duha. Ha, ha, kan contohnya kan. Ha, kan. Jadi kita pun oh nak mulakan semayang sunat duha kan kadang-kadang eh dah lama dah kita katakan tak baca al-Quran kita katakan eh kita pun nak baca al-Quran itu detik detik itu bisikan-bisikan merupakan yang daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui imalaih, melalui malaikat kepada kita kepada kita maka ada bisikan itu alhamdulillah insyaallah kita akan jadi manusia yang selamat manusia yang selamat tapi kalau bisikan-bisikan yang berkaitan dengan dikata kebisikan yang mendustakan kebenaran tadi itu ini kita takut jadi bila sampai kepada peringkat ini di sana kita ada penilaian. Maka penilaian itulah Allah bagi akal kepada kita. Kepada kita. Akal tu ya ha dipenuhi dengan ilmu yang dapat membezakan yang baik dan yang yang buruk. Jadi bila bisikan tu datang kepada kita, maka kita gunakanlah akal untuk kita bertanya, membuat penilaian ya sama ada ini baik ke tak baik kepada kita ya ha, jadi kita orang yang baik ya maksudnya kalau kita ni di kalangan orang yang baik ya melaksanakan perkara-perkara yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala maka Allah tetapkan kita menjadi orang yang baik Allah bagi ilmu kepada kita ilmu apa dia ilmu yang boleh membezakan yang baik dan yang tak apa yang tak baik Allah bagi ilmu tahu oh ini terbaik ini tak apa tak baik bagi mereka yang tak dapat membezakan yang melakukan kejahatan kadang-kadang mereka tak tahu itu kebaikan ke keburukan ya hmm. mereka ikut naf nasu nasu mereka tak baik jadi akal yang menentu sebab itu dalam bab bab akal ini kalau kita tengok kelebihan akal ini maknanya berfikir seminit saja sikit kita berfikir maka lebih baik daripada kita sembahyang sunat beberapa rakaat beberapa rakaat itu dia kata fikrah fikir fikir itu maksudnya lebih baik daripada kita sembahyang sunat beberapa rakaat maknanya fikir itu sangat berguna kepada kita terutama sekali memikirkan tentang bisikan tadi, bisikan yang datang kepada kita tadi, bisikan apa? Kejahatan, ke kebaik? kebaikan ke. Jadi kalau kita dah ada panduan hadis seperti yang sebutkan nabi ini, oh kalau begini, ini bisikan daripada malaikat. Kalau begini, ini bisikan daripada syaitan. Ini ilmu lah. Jadi ilmu ni yang dapat me, me, menghalang kita daripada melakukan kejahatan kejahatan dan kita pilih untuk melakukan kebaik, kebaikan seperti yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ya. jadi dalam kesimpulan daripada hadis ini dapat kita mengambil pengajarannya iaitu bahawa ya malaikat ya kita wajib percaya kepada malaikat dan malaikat ini maksudnya bersama-sama dengan kita bersama-sama dengan kita sentiasa membantu kita untuk supaya kita dapat beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala banyak hadis-hadis yang kita baca yang malaikat malaikat ni bersama dengan manusia kita sembahyang berjemaah pun malaikat bersama dengan kita aminkan Fatihah yang dibacakan oleh makmum kan malaikat sama bersama bersama dengan kita kita baca Quran pun begitu juga ya lebih begi dalam bulan Ramah, bulan Ramadhan kita katakan kan jadi jadi itulah ya yang dapat saya jelaskan dalam hadis ini berkaitan dengan bisikan syaitan dengan bisikan malaik malaikat jadi bisikan malaikat itu maksudnya bisikan kebaikan ya daripada Allah dan bisikan syaitan itu ialah bisikan kejahat kejahatan dan kita bezalah antara dua ini malaikat dengan dengan syaitan ya sudah kita fahamlah sebut syaitan je kita tak mau. Sebut malaikat, oh, kita setuju. Walaupun kita jahat. Ya, kadang-kadang kita jahat. Kita tak beram tak beramal kita kata sebut malaikat, oh, kita tahu itu malaikat. Ya, yang beribadat kepada Allah. Sebut syaitan, oh, kadang-kadang kita pun jahat juga. Tapi kita tak nak sebut syaitan tadi. Ya, kayak begitulah keadaannya. Mana bisikan-bisikan itu yang Menggang, mengganggu kita. Okey, jadi itulah yang dapat sampaikan pada malam ini, insya Allah. Uh, sebagai uh, pengajian ya menyambungkan pengajian kita dalam uh, dalam pengajian takmid daripada kitab uh, mustika hadis ini. Eh nah, insyaallah jadi kita akan sambung dalam hadis yang ke 46 pula insyaallah hadis yang ke 46 yang masih lagi menceritakan tentang tentang uh, maksudnya tentang malaikat juga ya. jadi tentang malaikat juga ya yang masih menceritakan tentang malaikat juga ya, bahawa malaikat ni bersama dengan kita bersama dengan kita jadi itulah yang dapat sampaikan pada malam ini yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah itu adalah kelemahan daripada diri saya mungkin ada tersilap cakap ya tersilap memberi panduan dan sebagainya saya minta ampun minta maaf ya yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah itu kelemahan daripada diri saya jadi aku luqo lihaza wa astaghfirullah nazim billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، اللهم ادفعنا البلاء والوباء والغلاء والفقشاء والزنا والرباء. والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن ان بلدنا هذا خصه وان سائر بلاد المسلمين عمه يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين اقبل الله منكم